Dalam bidang kaji iklim, udara adalah sangat penting untuk menentukan berbagai jenis cuaca dan iklim. Sebab udara itu mempunyai sifat tertentu. Kalau udara kumpulan udara itu panas dan bila dia melalui satu tempat, dia akan mempengaruhi cuaca dan iklim tempat itu. Sebab-sebab sebab kalau udara itu panas, bila dia melalui satu tempat yang sejuk, dia akan memanaskan tempat yang sejuk itu dan juga ciri-ciri uh, dalam kumpulan udara kadang-kadang uh, membawa hujan, salji, uh, mempengaruhi tekanan, tentu sekali mempengaruhi angin sebab kumpulan udara itu angin uh, dan kelembapan bandingan dan lain-lain. Jadi agak penting untuk kita memahami uh, tentang kumpulan udara sebab dalam dunia ada uh, berbagai jenis uh, kumpulan udara yang mempunyai sifat-sifat yang Jauh berlainan. Uh, secara umum, kumpulan udara yang berasal dari kawasan tropika akan uh, merupakan kumpulan udara panas, ha? panas dan panas itu pun ada panas dan kering, panas dan lembap. Okey? Kalau kumpulan udara itu berasal dari kawasan sejuk macam kutub atau artik, dia merupakan uh, kumpulan udara yang sejuk dan sejuk pun ada sejuk kering dan sejuk lembap. Jadi kita harus uh, memahami apakah jenis uh, kumpulan udara itu dan kita akan memberi uh, klasifikasi pengklasan uh, dengan huruf-huruf tertentu untuk setiap uh, kumpulan udara. Okay, dalam kuliah ini kita akan meneliti tentang apa itu jisim udara uh, dan uh, kita beri perhatian tentang jisim utara di uh, Amerika Utara sebab di semua benua Amerika Utara merupakan benua yang paling jelas terdapat kumpulan udara yang uh, jauh berlainan, uh, berbagai yang kita boleh bandingkan. Uh, so, kita akan memberi tumpuan kepada kumpulan udara di Amerika Utara. Bukan Amerika Syarikat, tapi Amerika Utara. Uh, termasuk Kanada, Amerika uh, Syarikat dan juga Mexico. Uh, kemudian kandungan uh, nombor dua itu kita akan lihat bagaimana kumpulan udara memodifikasi iklim dan cuaca dalam satu tempat. Kemudian kita lihat apakah mekanisme-mekanisme mekanisme yang menyebabkan kumpulan udara itu naik ke atas untuk menyejuk dan menjadi awan. Kita berbagai jenis kenaikan itu akan dibincangkan dan pada penghujung kuliah kita akan bincang tentang sedikit sempadan sejuk dan sempadan panas. Apa itu jisim udara? Jisim udara ialah sesuatu badan udara yang unik mempunyai ciri-ciri suhu, kelembapan dan ketumpatan uh, udara tersendiri. Dan uh, udara di atas permukaan itu uh, dapat suhu dan kelembapan biasanya daripada uh, udara udara itu dapat uh, kepanasan dari permukaan bumi. Ha kalau Udara itu berasal dari kawasan yang panas, terbentuk di gurun misalnya, dia akan mempunyai ciri panas tetapi kering. Tapi kalau dia terbentuk di kawasan katulistiwa macam di Malaysia, dia adalah kumpulan udara yang mempunyai ciri yang panas tetapi lembap sebab Malaysia itu lembap. Okay. Setiap kawasan di atas permukaan bumi memindah suhu dan kelembapan ke dalam udara sebab permukaan dengan udara cuma uh, satu lapisan yang tipis saja uh, dapat uh, pengaruh antara satu sama lain okey so lazimnya biasanya kumpulan udara yang terbentuk di kawasan itu mendapat ciri-ciri iklim di kawasan itu tetapi apabila kumpulan udara itu bergerak ke tempat lain dia akan membawa ciri-ciri suhu dan sebagainya ke tempat yang uh, dilalui oleh kumpulan udara itu itulah dari uh, sebabnya bagaimana haba, kepanasan dan juga kelembapan dapat dipindah dari satu kawasan ke kawasan lain. Hah? Katakan kawasan sejuk sana, sini kawasan panas, kumpulan udara bergerak dari sini ke sana akan memindahkan kepanasan dari A ke B. Ataupun sini adalah kering, sini adalah lembab, bila kumpulan udara itu bergerak dari A yang lembab itu kepada B yang kering dan berhujan di B, dia akan memindah kelembapan dari A ke B. Jadi ciri-ciri uh, kumpulan udara itu agak sangat penting dalam memindah ciri-ciri uh, iklim dan dalam proses pemindahan itu menyeimbangkan, menyeimbangkan cuaca dan iklim. Huh? di merata tempat di dunia untuk mencapai uh, stability atau kestabilan. Okay, apabila kumpulan udara berasal dari kawasan panas dan lembap seperti Teluk Meksiko, maka jisim udara yang dihasilkan akan mempunyai ciri cuaca yang serupa yaitu panas dan lembap. Tadi saya sudah katakan uh, apabila suhu udara itu berada dalam kawasan yang sejuk dan kering masa contoh dia Antartika maka jisim udara itu yang dihasilkan akan mempunyai sejuk dan kering. Okay. Kalau dia berasal dari kawasan panas dan kering macam Gurun maka suhu itu udara itu adalah panas dan kering dan boleh membawa ciri-ciri itu uh, di tempat-tempat yang dilaluinya. Misalnya uh, satu contoh yang baik ialah kumpulan udara Uh, yang diberikan nama seperti angin siroko. Angin siroko itu berasal dari gurun Sahara dan dia bertiup dari Sahara itu ke utara masuk ke kawasan Mediterranean. Dan kawasan Mediterranean kita tahu adalah terkenal dengan buah-buahan citrus kan? Buah-buahan citrus uh, termasuk orange, limau, apple dan lain-lain. Dan uh, petani-petani agak sangat Uh, takut tentang angin sirku sebab angin sirku itu bukan saja membawa kepanasan, kepanasan itu adalah baik tetapi uh, sangat kering dan kadang-kadang uh, boleh memusnahkan ha, uh, tanam-tanaman, menyebabkan bobohan buah sitrus itu uh, tidak elok ha ataupun sebelum matang dia sudah jatuh. Ha. Jadi sangat berbahaya merupakan juga bencana. Kalau udara itu berasal dari kawasan sejuk dan lembap macam Lautan Atlantik Utara, maka dia akan mempunyai ciri yang sejuk dan lembap. Dan kalau dia stationary, dia tidak bergerak, maka uh, kawasan udara yang stationary yang tidak bergerak untuk beberapa hari akan dapat uh, memindah tenaga yang banyak sekali huh, dalam kawasan itu, mempunyai ciri-ciri yang sama dengan kawasan itu. Okay. Stationery itu adalah tidak baik seperti mana kita telah belajar dalam pencemaran udara sebab sekiranya uh, udara itu bertekanan tinggi dan stationary dia tidak bergerak maka bahan-bahan pencemaran yang dihasilkan dalam kawasan itu akan terkurung ataupun terperangkap dalam situ uh, menyebabkan uh, debu menyebabkan habuk dan sebagainya dan yang akan mempengaruhi kesihatan manusia. Okey, kita kelaskan ciri-ciri uh, kumpulan udara atau jisim udara mengikut kelembapan dan suhu. Dua saja. Dia lembap atau kering atau panas atau sejuk. Dan kita memberi simbol-simbol uh, tertentu. Okay. Misalnya untuk kelembapan, uh, kita gunakan uh, lembap itu M. Uh, menandakan uh, ciri kelautan. M itu maritime, ha? bukan Mary ya, maritime, masuk ke lautan. Kalau angin datang dari laut, tentu sekali lembab, ha? sebab mempunyai lembapan. Okay. Kemudian, udara yang datang dari kawasan benua, tengah-tengah benua, macam Siberia, macam tengah-tengah Amerika, dia adalah kering, sebab itu adalah daratan. Kita beri C, ha? huruf C kecil, menandakan uh, kebenuan. Dalam bahasa Inggeris, C itu continental. Continental itu kebenuan. Kemudian uh, dari segi suhu pula, kalau suhu udara itu berasal dari atik, kita bagi A lah, A besar, atik. Kalau lihat kumpulan udara ada A itu sejuk lah kan. Dari pola itu lagi sejuk ah, ha? kita bagi P, ha? bukan Pinang ah, ha? P itu pola. Udara tropika diberikan T. Senang saja kan? Ha? Ha. Udara katulisiwa diberikan ha? E. Bukan K. <laughs> e itu English kan? Bahasa English. Equatorial. Dan udara antatik AA. Double A. Ha? Ada beza, beza antara udara artik dengan antatik? Tak ada. Ciri dia sama, cuma berasal dari satu di kutub utara dan satu lagi di kutub selatan. Okey. Kalau kita ada udara CP, apa maksud dia? Berdasarkan simbol ini. C itu kebenuan. Ah ha, udara itu dari kebenuan, maka dia kering. Dan P itu ialah pola kan, sejuk. So, kering dan sejuk itu ialah udara pola kebenuan. Udara yang kering dan sejuk. Senang kan? MT, M itu maritime, dari laut. Ha? Dari laut itu dia lembab. T itu adalah dari tropika. So, panas dan lembab. Ha? Udara tropika kelautan, panas dan lembab. Ha? So, dari simbol itu kita sudah tahu tempat berasal udara itu dari mana. Nombor dua, kita sudah tahu tentang ciri dia. Bukan? Ha, sudah dua kita tahu Macam orang juga lah kan uh, Kalau orang Kelantan ha, Kita sudah tahu dia berasal dari Kelantan Kemudian mempunyai ciri tertentu Betul kan? Ha? Adakah orang Kelantan itu Berbeza sangat dari orang Penang? Ada tak? Uh, mungkin ada ha, ha? Mungkin sebab uh, saya tak tahulah Ciri-ciri lain uh, Orang China, orang Ipoh dengan orang KL tu Lain juga orang dari Johor ah lain ciri-ciri lain ha Okey eh CAA Ha ni lagi Continental C AA itu adalah Antartik Jadi sangat kering sangat sejuk Udara kebenuan Antartik kering dan sejuk Okey itu adalah pengklasan tentang kumpulan udara mari sekarang kita lihat Uh, dalam dunia sebenar Manakah kumpulan-kumpulan udara itu Bermula dengan ini ha? Di Amerika Ada CP ha? Continental Polar Udara yang sejuk Lihat Semua udara yang berasal di utara Amerika itu adalah sejuk Yang berasal dari selatan itu Dalam uh, orange itu adalah panas Yang biru itu sejuk ha? Yang kelabu itu lagi sejuk ha? Yang di atas itu CA, ha? CP itu paling sejuk MP itu sejuk juga tapi tidak sesejuk se, seperti yang yang A ha. So dalam uh, benua Amerika Utara ada 1 2 3 4 5 6. Ada 6 kumpulan udara yang besar yang mempengaruhi iklim dan cuaca dalam benua itu. Itu ha, pada musim musim sejuk ah. Ha? Ya, winter. Apabila jisim udara sejuk dan tumpat berat seperti CP itu bertembung dengan jisim udara panas dan lembap, nelihat dari utara datangnya ha kumpulan udara yang sejuk dan mengalir ke selatan. Dan dari selatan pula ada kumpulan udara yang panas mengalir ke utara. So dalam tempat yang mana dia bertembung, ha iaitu tengah-tengah benua tempat yang dia bertembung ini ialah tempat yang membentuk banyak awan, banyak siklon boleh berlaku, banyak hurricane boleh berlaku. Sebab itulah tempat di mana dua kumpulan udara yang berbeza itu bertembung. Bila bertembung, dia tidak bercampur, dia tolak satu sama lain. Yang panas itu naik ke atas, membentuk awan-awan besar seperti awan cumulonimbus. So, dalam pembentukan awan cumulonimbus, seringkali diikuti oleh hurricane, tornado, diikuti oleh uh, hujan, uh, air batu. Kadang-kadang kalau di tempat yang sejuk, salji, macam-macam ha, iklim yang melampau akan berlaku. Ha? Sekiranya ada pertembungan sempadan panas dengan sempadan sejuk ini. Okay? Semua ciri itu kita telah perhatikan lah. Ha? Yang tadi itu uh, CA jisim udara artik kebenuan sejuk dan kering, uh, MP itu uh, udara pola kelautan juga uh, sejuk tetapi uh, lembap sebab DM itu lembap. Dan seringkali kawasan-kawasan di mana ada pertembungan jisim udara adalah uh, menunjukkan uh, keadaan cuaca yang tak stabil, tak stabil. Ha? Kalau stabil tidak ada awan. Ha? dia dia stable saja tapi uh, bila pertembungan berlaku ada turbulence ada uh, udara itu bergaul dan ha, banyak udara ditolak ke atas ha, membentuk awan jadi tentu kawasan itu adalah tidak stabil okey tempat-tempat dia ha. ada tekanan rendah ada juga tekanan panas Amerika Utara juga dipengaruhi oleh dua jisim udara tropika yang panas iaitu MT Gulf Atlantic dan satu lagi MT Pacific. Yang Pacific itu datang dari Pacific sebelah kiri, yang kanan itu ialah MT Atlantic sebab dia berlaku di kawasan Laut Atlantic. Tapi sebenarnya dua-dua pun mempunyai ciri yang sama iaitu panas dan lembap. Okay. Panas dan lembap membawa kepanasan dari selatan uh, ke utara menghasilkan banyak hujan dan sebagainya. Jisim udara kuat dan tak stabil MT Gulf Atlantic eh? yang panas itu selalunya tidak stabil membawa kelembapan dari Teluk Meksiko ke wilayah Barat. So, tentu sekali uh, kumpulan udara itu sangat penting sebab kalau tidak ada kumpulan udara panas yang datang dari selatan maka banyak kawasan Amerika Utara tidak ada hujan. So, kebanyakan tempat ada hujan disebabkan adanya uh, Kumpulan udara yang panas itu bergerak dari laut masuk ke daratan dan semasa itu membawa banyak hujan. Tapi pada masa yang sama, bukan saja membawa hujan, sumber air, sumber angin dan sebagainya, tetapi juga kadang-kala membawa siklon, hurricane. Kita taulah ini ada siklon dan hurricane selalu berlaku di Florida, di New Orleans dan sebagainya. Antara salah satu adalah uh, hurricane Katrina dalam 204 ingat yang membawa banyak kerosakan ha, dan juga ha, mengorbankan banyak ramai orang ha, beribu-ribu orang ha mati ha, dalam hari kini itu so kumpulan udara itu ha, bukan setakat sahaja mempengaruhi iklim ha, tetapi boleh membawa ha, sumber dan juga boleh membawa bencana untuk mempengaruhi masyarakat manusia So apabila kita belajar tentang kumpulan udara, kita perlu juga memberi perhatian bukan sahaja kepada keadaan fizikal atau iklim tapi juga perlu merujuk kepada pengaruh udara itu terhadap manusia, masyarakat manusia. pengaruh itu bukan setakat bencana dan sumber tetapi saya rasa sangat penting juga dari segi pelancongan, pelancongan dan juga kesihatan. Selain itu juga uh, tentang terhadap pengaruh terhadap pengangkutan sebab semasa berlaku salji yang tebal tu uh, pengangkutan tu terpaksa berhenti sebab jalan raya itu telah di uh, uh, penuhi dengan salji jadi tidak boleh uh, dilalui oleh kenderaan. Begitu juga kawasan-kawasan uh, uh, landasan kereta api Kadang-kadang di laut pun kapal terpaksa juga berhenti bergerak sebab adanya ais yang bergerak dalam laut dan juga keadaan cuaca itu tidak begitu baik dan amat berbahaya untuk pengangkutan semasa terdapat ribut salji. Ribut salji tu dia ada white out. Apa itu dalam black out? Selalu kita dengar orang itu black out. Blackout itu dia pengsan lah, black lah, hitam kan. Tapi ini dalam keadaan salji tu white out. White out maksud dia kita buka mata bila ada ribu salji, kita nampak putih saja. Okay, saya tak boleh nampak Syafiq di sana. Saya boleh nampak uh, saudari di sini tapi nampak dia macam bayang saja, tak wajah tak nampak sebab memang sangat tebal ha? So semasa itu uh, kebanyakan aktiviti manusia terpaksa berhenti. Sekolah berhenti, kerja berhenti ha, untuk uh, untuk satu dua hari selepas ribu itu berhenti reda barulah ha, kita boleh uh, apa ni pergi sekolah sekali lagi. Jadi dalam satu tahun di Amerika ha, di Amerika saja Canada lebih sebab Canada lebih sejuk lebih utara di Amerika saja dalam satu tahun uh, jumlah hari Uh, bersekolah berskola yang terpaksa di dia uh, batalkan kira-kira uh, 10 hingga 20 hari dalam satu tahun disebabkan oleh benda ini uh, salji tebal uh, cuaca yang buruk ya okay. kita di Malaysia ada juga tapi pembatalan hari ke sekolah itu bukan disebabkan oleh salji ataupun oleh uh, hujan tetapi sering kali disebabkan oleh jerebu uh, kemudian disebabkan oleh banjir yang dua ini kan, ha? tanah runtuh pun ada lah, tapi tanah runtuh dia hanya mempengaruhi tempat yang kecil saja. Tidak semesti jerubu ataupun banjir. Ha? Ada lagi apa bencana iklim yang memaksa kita aa, memperhentikan sekolah ataupun kerja? Tak ada, ha? hanya, hanya dua ini kan. Okey. Jadi kita lihat juga aa, kebanyakan daripada pola-pola itu, membawa iklim-iklim yang agak berlainan, okay. Jadi uh, kekuatan sesuatu pengaruh ha udara, kumpulan udara itu bergantung kepada ciri-ciri uh, iklim uh, udara itu dan juga keluasan, keluasan kumpulan udara itu. Kalau kita lihat gambar itu, kita lihatlah manakah kumpulan udara yang paling luas, yang paling besar, yang paling kuat? MT, MT Atlantic itu besar sekali. Tu kan? ha? kawasan dia luas sekali. Yang paling kecil itu MT, uh, CT. CT itu bukan sangat besar. CT itu hanya kawasan yang dipengaruhi uh, sedikit saja kan. Uh, A pun, A juga adalah kecil ha? yang terdapat di bahagian utara. Ha? Jadi semakin besar, semakin luas, uh, kawasan kumpulan udara itu semakin berpengaruh. Semakin berpengaruh ha, terhadap ciri-ciri iklim setempat. Okey, pemodifikasi jisim udara. Apabila jisim udara itu menghijrah dari kawasan wilayah sumbernya, jisim jisim itu akan dimodifikasi oleh ciri-ciri cuaca wilayah-wilayah uh, yang dilaluinya. Maksudnya ialah apabila udara sejuk dari sana melalui uh, kawasan panas seperti gurun, maka kepanasan gurun itu akan memanaskan udara itu. So lama-lama yang sejuk pun akan jadi suam, kemudian akan jadi panas juga. Okay? Uh, begini, lagi senang. Tengah-tengah itu gurun. Sana udara adalah sejuk dari kawasan utara. Sana adalah uh, kawasan Meksiko. Huh? Meksiko bagian selatan. Udara sejuk dari sana bila melalui sini, Kebanyak kesejukan telah dipindahkan ke sini dan kepanasan dari gurun itu telah masuk dalam udara sana. So, udara itu sudah jadi panas bila sampai ke Meksiko sudah menjadi udara yang panas. Ha. So, itu maksudnya bagaimana jisim udara boleh berubah ataupun dimodifikasikan. Ya, okay. itu contoh dia. Bila jisim udara membawa kelembapan dan kepanasan ke Chicago dan Winnipeg. Chicago Winnipeg adalah dua tempat yang sejuk. Ha? Okay. Itu ha, contoh-contoh dia. Anda cuma baca saja. Uh, cuma saya nak uh, menekankan bahawa bila kumpulan udara yang sejuk bertembung dengan kumpulan udara yang panas, uh, dan juga melalui tempat-tempat yang uh, dilalui oleh udara yang sejuk ini, dia boleh membawa uh, kesejukan dan salji yang teruk macam begini. Ha? So lalu lintas semua kena berhenti. Macam mana mau jalan? ha? kita terpaksa uh, saya pun tak tahu lah macam mana ni kalau kita terperangkap dalam uh, jalan raya macam begini ha? Huh? you tak ada tempat nak pergi you keluar you akan beku ha? Huh? mungkin mereka tinggal dalam uh, dalam kereta itu tunggu sampai uh, ribut itu reda sebab itu uh, semua kereta ada heater, bukan aircon. Lah. Kita sini semua ada aircon, sana ada heater. Okay. Dan selalunya dalam kereta ada uh, banyak blanket dan banyak baju-baju uh, yang tebal uh, yang uh, orang boleh tahan. Dan dalam situ juga ada uh, selalu saya tengok kawan-kawan saya semasa saya di US dan uh, juga di London ada satu botol kicik uh, arak. Bukan dia minum untuk mabuk tapi arak itu untuk memanaskan badan dia sebab memang uh, keadaan sangat sejuk. Uh air letak botol air dalam situ pun beku. Ha. Okey, ha. kumpulan utara CP ya lihat ha. CP yang datang dari utara itu ha. continental pola yang sangat sejuk bila merentasi uh, tasik Ontario itu salah satu daripada tasik besar, okey, dia akan membawa uh, banyak salji ha, ke kawasan New York dan sebagainya. Bagaimana terjadi? Ha? So, Udara itu yang sejuk datang ada sejatan dari uh, tasik itu naik ke atas, ada udara lepas tu membentuk awan, kemudian bila sampai ke bahagian ini dia akan turunkan salji dan hujan. Ha, bila sejuk sangat salji akan turun. Ha, menyebabkan uh, banyak salji ha terdapat di kawasan itu. So itu adalah bagaimana ciri-ciri iklim boleh berubah. Ha, boleh dipengaruhi oleh uh, Okey, sekarang kita lihat apakah ciri-ciri mekanisme kenaikan atmosfera. Apa yang menyebabkan udara itu naik ke atas? Kalau udara itu dia bergerak secara horizontal, secara mendatar, maka dia tidak akan membentuk hujan dan sebagainya sebab tak ada udara naik ke atas. Dia perlu naik ke atas membentuk awan barulah boleh sejuk, ha? menurunkan hujan atau salji. So ada empat jenis kenaikan ha? sebenarnya untuk menyebabkan suhu itu Uh, sampai takat mengembun untuk tepu dan juga jadi awan mempeluap dan menghasilkan kepasan jisim udara mesti dinaikkan ha, dinaikkan melalui empat mekanisme ini satu ialah kenaikan pertemuan kenaikan pertemuan ialah kumpulan udara panas bertemu dengan sejuk ha, bila bertemu dengan sejuk ha, tolak tolak satu mesti naik yang mana naik sejuk atau panas panas akan naik udara panas akan naik sejuk akan turun ke bawah. Nah, ini akan menghasilkan awan. Okay. Nombor dua ialah kenaikan perolakan. Perolakan itu, kawasan itu dipanaskan. Lepas tu udara itu naik ke atas. Ha, nah, itu dipanaskan oleh matahari. Nombor tiga ialah kenaikan orografi. Itu ni Bila udara sejuk itu meniup ke satu kawasan tapi ada satu banjaran gunung menghalang dia, dia dipaksa naik ke atas. Nah, so, itu ialah orografi, kenaikan sempadan. Ha? Sempadan juga ialah dua, uh, satu sempadan sejuk, sempadan panas itu bergeser satu sama lain. Ha? Tidak semesti datang begini, dia boleh satu datang sini, serong uh, juga menyebabkan uh, kenaikan. Sebab yang panas itu naik ke atas. Yang tadi itu, sorry ya, uh, convergent uplift yang kenaikan pertemuan, tidak semestinya sejuk dengan panas. Boleh kedua-dua sejuk, boleh kedua-dua panas. Bila udara itu bertemu, tak kira dia yang mana panas, panas dengan panas, sejuk dengan sejuk, sejuk dengan panas pun boleh. Panas dengan panas, dia tak ada tempat nak pergi. Ini ini daratan, tak boleh turun ke bawah. Dia akan naik. Ha? Itu kan? Bila kita torak, ha? okay, kita tahu udara itu akan naik. Ha. Okay, itu ialah kenaikan uh, disebabkan oleh pertemuan. Udara boleh bertemu ha antara tropika dengan tropika, tropika dengan pola, macam mana pun uh, udara itu akan naik ke atas sebab dia tak boleh masuk ke dalam tanah. Kalau dia berlaku di laut pun tak boleh masuk laut, dia terus naik ke atas. Apabila udara bertemu ha, tidak ada tempat nak pergi, dia akan naik ke atas. Bila naik ke atas akan bentuk awan akan ha menyebabkan hujan. Itu ialah pertemuan ha dan kita lihat ini banyak berlaku ha, di kawasan tropika ha di Malaysia di kawasan mana-mana uh, pun apabila ada udara uh, bertemu ha, terpaksa akan naik ke atas okay. itu adalah contoh yang bagus adalah zon antara tropika kita tahu di kawasan tropika ada satu zon di mana udara dari dari atas atau utara dan juga ada udara dari selatan bertemu dan itulah zon menyebabkan uh, sentiasa ada uh, banyak awan-awan besar berlaku ha dekat khatulistiwa benda ini berlaku. Zon kita panggil ini ITCZ intertropical tropical convergence zone. Okey, ataupun zon antara tropika. Perolakan kita faham saja waktu tengah hari, waktu siang matahari panaskan udara, udara yang panas akan naik ke atas, ha. Dan ini ialah uh, kenaikan perolakan banyak juga berlaku di kawasan tropika. Oke, okay. uh, menyebabkan hujan perolakan, menyebabkan ribut guru, uh, kilat macam-macam. Dan uh, di, di US tu, Florida merupakan tempat yang banyak terdapat kenaikan perolakan ni. sebab Florida mempunyai iklim tropika atau subtropika. Oke, okay. nah ini menggambarkan bagaimana kenaikan perolakan berlaku. Matahari menyebabkan huh, suhu panas, dan bila suhu panas, udara panas akan naik ke atas. Membentuk awan cumulonimbus. Ha? Semakin naik, semakin membesar, ha? dan ini akan menyebabkan hujan berlaku. Itulah Florida. Kita lihatlah. Ha? Ini ialah satu gambar satelit menunjukkan pembentukan awan ha? di Florida. Begitu ganjil kan? Kenapa awan saja yang ada di Florida Se sehingga membentuk uh, bentuk Florida dalam gambar itu kan. Yang laut itu tak banyak awan. Ha? Kenapa? Ha? Sebab kepanasan ya, ini berlaku. Udara daratan itu bila dipanaskan oleh matahari, udara dia lebih panas ha? berbanding dengan laut. Laut itu kepanasan itu diserap. Kepanasan matahari itu sinaran diserap. Jadi tidak banyak kepanasan berlaku. Okay? Kita lihat. Ha? Kebanyakan awan itu hanya tertumpu di kawasan-kawasan daratan saja. Disebabkan oleh kenaikan perolakan. Orografi boleh berlaku di mana-mana apabila terdapat banjaran gunung di tepi tepi laut. Ha, di Malaysia juga kita ada uh, di pantai timur. Okay, apabila udara itu uh, misalnya monsun timur laut, angin monsun timur laut kena kepada banjaran gunung, dia terpaksa naik ke atas membentuk awan. Okay. Sebab itu, tempat-tempat yang ada gunung selalu mempunyai hujan yang lebih tinggi. Ha? Misalnya uh, Taiping, ha? ada Bukit Larut, uh, Cameron Highlands, ha? juga setiap petang pun hujan. Ha? Syafiq, masa itu pergi ada hujan tak? Hujan juga. Ha? Hampir setiap petang hujan. Ha? Tak kira musim dia. Sebab udara itu dipaksa naik ke atas. Okay, kenaikan orografi ini banyak mempengaruhi bukan saja suhu tapi hujan. Saya bagi contoh angin cinuk. Ha? Angin cinuk ini Okay, adalah angin yang datang dari Lautan Pasifik melintas banjaran Rockies. Rockies itu banjaran yang sangat terkenal. Nah, itu dia. Okay. Angin datang dari Lautan okay, uh, Pasifik, kemudian menentang banjaran Gunung Rocky, tak boleh pergi sebab naik ke atas, membentuk awan, ha, menurunkan banyak hujan. Yang penting kita lihatlah, ha? uh, Suhu dia macam mana? Ha? Semakin naik suhu tu sejukkan sampai di atas gunung itu 3 darjah Celsius saja tetapi apabila sudah masuk ke dalam kawasan pedalaman hujan semua sudah turun di sebelah uh, kiri yang di depan sini semua angin yang kering sebab berlaku dalam kawasan lindungan hujan. Tempat itu gurun saja, gurun. Lihat perbezaan sebelah pantai barat itu dengan kawasan uh, timur yang pantai barat hijau. Mempunyai hutan yang tebal sebab cukupnya hujan di sini tak ada hujan. Okay? Jadi kumpulan udara memang sangat penting mempengaruhi ciri-ciri uh, hujan. Ha, itu membayangkan contoh bagaimana hujan berlaku. Lihat angin barat itu datang, okay? banyak hujan berlaku di kawasan itu. Tapi semakin kemasuk ke dalam kawasan pedalaman, ini sudah jadi gurun. Lihat yang merah-merah itu hujan semua di bawah. Uh, 25 cm Atau 10 inci okay. So gambaran itu Slide itu menunjukkan pengaruh uh, Kumpulan udara itu terhadap uh, Kekeringan Ataupun hujan okay. Satu lagi kenaikan sempadan Apabila sempadan sejuk bertemu Dengan sempadan panas Boleh dia mempengaruhi suhu, tekanan, kelembapan Dan sebagainya okay. Itu sempadan sejuk Itu sempadan panas Menyebabkan dia naik. Ha? So pembentukan siklon juga kita ada lihat. Ha? Ini ialah satu pembentukan siklon uh, berlaku disebabkan oleh uh, pertemuan sempadan panas dengan sempadan sejuk. Yang uh, biru itu ialah sempadan sejuk. Yang merah itu ialah sempadan panas. Ha? Yang ada biru dengan merah berselang seli adalah sempadan yang tercampur. Ha? Okay, yang biru itu sempadan sejuk dia. So dalam sempadan apabila bertemu itu kita lihat membantu berbagai jenis cuaca dan iklim. Salah satu ialah pembentukan awan. Okay, awan naik kemudian membentuk cumulonimbus. Selain itu ada hujan. Ada hujan mempengaruhi juga dari segi suhu okay, dan juga kelembapan. So itu adalah salah ciri-ciri ha, tentang jenis-jenis iklim yang dipengaruhi. Berbagai jenis awan, cumulonimbus, cumulostratus, cirrus, AC itu awan cumulonimbus. Dan kita lihat perbezaan dari segi suhu, ha, semakin tinggi semakin sejuk. Dan ada hujan berlaku di tengah-tengah apabila dia bertemu. Kemudian dari segi suhu pula sebelah kiri itu sempadan sejuk itu ialah ha, suhu yang sejuk 25 saja tapi di sebelah sini panas ha, 50. Ha. So, mempengaruhi suhu, mempengaruhi hujan, mempengaruhi awan, mempengaruhi sinaran matahari macam-macam. Ciri-ciri suhu yang dipengaruhi oleh pertemuan apabila ha, sempadan sejuk bertemu dengan sempadan panas, banyak sekali. Ha, kita boleh bincang. Itu apabila sempadan itu telah pergi, ha, ini ciri-ciri iklim dia. Okey. So di Amerika Utara banyak ciri-ciri uh, sempadan itu berlaku ha? uh, apabila udara sejuk dari utara turun udara panas dari Mexico uh, ke utara itu bertemu dan menghasilkan berbagai ciri-ciri yang sangat menarik ini adalah salah satu daripadanya kita lihat ha? ini adalah satu kumpulan udara yang bergerak macam panggil apa ha? macam satu pisau Ha, bergerak tajam macam gitu kita dalam bahasa Inggris dipanggil ini garisan squall ha? dari atas ibu nampak ha? dan squall itu membawa hujan yang yang tebal ha? yang yang teruk Oke, itu sempadan panas sebagai contoh menunjukkan ciri-ciri iklim sempadan panas juga tengok ada awan berbagai jenis awan hujan Dan uh, itu saja saya rasa untuk uh, hari ini Dan di situ ada juga uh, bahangan uh, Pemanasan bahangan pada waktu tengah hari okay, sudah naik ke hadap Waktu pagi saja uh, kelembapan itu tinggal ke bawah Dan mungkin pada semester depan kita akan menganjurkan lawatan ke Kota Kinabalu Kemudian mendaki Uh, Gunung Kinabalu. Ha? Saya sudah buat tiga kali, mungkin anda ha, akan cuba. Ha? Sekurang-kurang sekali dalam kehidupan. Ha?